sugar cane. Dan salam sejahtera bagi mereka yang bukan beragama Islam. Seterusnya, salam perpaduan, salam muhibah dan salam satu Malaysia kepada anda semua yang berada di Dewan pada hari ini. Okey, seperti yang saya tahu, pelajar-pelajar universiti UiTM khususnya, korang adalah pelajar yang paling cool yang pernah saya dengar. Walaupun saya pergi ke U mana-mana pun, mesti diorang cakap UiTM is the best. Yes. Okay. And sekarang ni, hari ini kita dah dengar semua tentang pengurusan keuangan. And perkara pertama yang saya akan terfikir tentang pengurusan keuangan ialah duit. Jadi, kita semua ni sebagai pelajar universiti, pelajar kolej, saya pasti duit tu tak seberapa sangat kat dalam poket. Nak harap duit mak dan abah tu rasanya nak beli baju dekat pavilion pun kadang boleh beli sehelai je kot. And then nak dating lagi, SMS kan. Jadi, apa yang saya terfikir, kita ni ada antara kita duduk kat rumah sewa kan. Apa kata kalau kita buat kerja part time atau kerja sambilan dengan buat tuition? Ha, pernah tak korang terfikir macam, okay, korang semua duduk dekat dalam perumahan ke rumah atau mana-manalah kan? Mesti ada budak kecil macam sekolah menengah ke sekolah rendah kan? Apa kata dengan macam contohnya kita tak ada kelas. Okay, dalam 4 hari tu mungkin Isnin, Selasa, Rabu kita ada kelas. Tapi hari Khamis dengan Jumaat maybe kita ada kelas ataupun separuh hari macam tu je kan? Apa kata daripada kita duduk lepak kat rumah tu, kita buat tuition untuk diorang and then kita dapat duit tu. Sekurang-kurangnya untuk satu subjek paling murah pun dalam RM10 boleh. Ha, tapi tu paling murah. Kalau korang nak mahalkan sikit pun boleh. 28 ke 25 untuk seorang kan. Sebab kita budak you babe. Orang pandang kita. Takkanlah kita mengajar setakat BM, Maths kan dekat budak kecil. Okey apa? Boleh dapat duit. And lagi satu, kalau kita nak buat simpanan sendiri, kita boleh join orang yang buat bisnes. Contoh macam One Drop Perfume. Ha, siapa tak tahu One Drop Perfume, right? One Drop Perfume kan yang selalu model dia Farin Ahmad dengan Rosita Cik Wan tu kan. Ramai dah. Dia kat dalam majalah wanita, majalah macam-macam majalah. Ramai kat TV pun cakap, oh dapat duit banyak, raya boleh beli kereta semua. Walaupun korang jual satu kotak je, boleh dapat untung dalam RM5. Tapi korang bayangkan tu kalau sehari kalau korang keluar daripada rumah and then cari orang untuk beli perfume ataupun mengajar budak. Tak ke kalau dalam seminggu tu dalam RM30 boleh dapat? Kalau sebulan agak-agak berapa? Tak ke banyak? Okey, itu satu kita buat part time. Lagi satu, apa kata kita semua main kutu? Okey, lepas kita dah buat duit tadi tu, dapat duit untuk kerja sambilan, kita ambil duit tu, kita rolling balik, kita main kutu. And then contohnya dalam satu kelas tu ada 30 orang, and then satu orang kita bayar RM10. Agak sebulan boleh dapat berapa? Banyak. Boleh simpan macam-macam, beli handphone maybe, beli apa-apa je lah kan. Yang penting korang ada saving money yang kita perlukan sebagai student. Sebab kadang-kadang kita nak buat assignment, perlu duit nak beli buku kan. Kadang-kadang nak keluar nak makan lagi, malas nak masak lagi. Takkan nak makan Maggi je babe. Ha, at least dalam seminggu makanlah yang macam, apa orang kata, sedap-sedap sikit lah. Eh. Makan pizza ke, Kenny Rogers ke. Janganlah nasi Maggi, nasi bujang. No. It's very bored. Okay. Jadi tanpa membuang masa,
Sebelum kami berhiburkan anda dengan lagu inspirasi, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada abang-abang SIDC dan juga kakak-kakak SIDC kerana tanpa korang, event about money management mungkin tak akan diadakan. Sebab kalau korang tak buat event macam ni, saya sendiri pun tak terfikir untuk sedarkan anda semua tentang pengurusan kewangan yang lebih baik. Jadi, tanpa buang masa, kami ingin hiburkan anda dengan lagu kami inspirasi daripada Sugar Can. Aku mencoba mengharungi hidup, namun hidup musnah tuh, lalu terpikir untuk mencari. Terus mencari, come on. Hidup takkan sempurna, perlukan perubahan. Moga hasrat tercatat dengan satu tujuan. Mari kita semua, inilah kehidupan. Hidup amat dosa, jadikan amalan. Jadi daulatan amalan menyimpan sakit-sakit kita yang mudah selalu diingat ingatkan. Janganlah nanti itu kan berarti hari berganti hari tetap begini. Takkan sempurna, perlukan perubahan. Moga hasrat tercapai dengan satu tujuan. Mari kita semua, inilah kehidupan. Hidup amat sedosa, jadikan amalan. Everyone, are you guys? Okay, saya ingin minta pertolongan anda semua. Nampak pintu tepi itu tak? Kalau anda nampak, pastikan pintu itu menjadi garis permulaan kita semua. Lepas kita langkah pintu itu, kita sebarkan pada semua orang.
ibu bapa, kawan-kawan kita, even classmate kita, why not? Kita ajak mereka, minta mereka mula berjiwa cepat dan fikir tentang kehidupan kita. Right. Are you guys ready to run? Read my count. 1, 2, 3, go! Hidupkan kebunga, perlukan perubahan. Moga hasrat tercapai, hingga satu tujuan. Pikirkan kebunga, rindilah kehidupan. Hidup hamba terdosa, jadikan Sugar cane. Okay, Encik Lutfi. Right, last but not least, sugar cane. What can I say about you? Okay, presentation. Okay, you guys, I think we gave you quite a bit of sort of suggestions last week at ESSI when it was held there for the preliminaries. But I didn't see much of an X factor. I didn't really... Faham. Tak faham ke? Dengar je. Okay, but yeah, I saw your enthusiasm. I love a group with a girl at the front. Very nice. A little fast for me with the Malay. I mean, the other groups that did communicate Malay, I did understand. Money management is a universal sort of skill set, so maybe a bit of English would be nice. Song, I love the song. I mean, you guys are musicians, right? I mean, you got the look, you got the... I mean, everything was awesome with the song. I couldn't really hear you though. So, what? I don't know, check up. Audience more. Interaction right there. Rhythm was awesome, so well done. I think you guys are great. Thank you. Cheers. Thank you, Kak Azia. Alright, presentation. Ini yang Ali cakap gairah tadi ni. Bersemangat dengan gairah. You did your presentation well. It's just that the content again, yeah? There is passion there, right? You enjoy what you're doing. Like your dressing, very trendy. So music, again, good arrangement. The first time I noticed the drummer. Before this, I only noticed the lead guitar. Alright, drummer. I ran out of daughters, okay? So congratulations, guys. But yeah. The lead singer, I'm a bit jealous with the hair, you know, flowing. But a great songs arrangement again. Congratulations. Thank you, Kak Azra. Encik Azrael, apa kata anda? My last comment. Speech, I think that was actually quite good because you did mention certain ways on how you can earn more money, like tuition, one drop perfume, do business, investment and stuff like that. Very good. Performance and speech overall, I think. Well, what else? What food? I'm craving for satay. Now, satay. You know, I think you are hot satay. But the essence, kuah kacang, and the peanut sauce and the marination, something wrong. So it tastes okay, but it's hot. But it's okay. So no, that's no, all. No cucumber. No cucumber. Alright. Tak ada nasi impit. Thank you. Okay, thank you very much, Encik Azra. Thank you, Sugar Cane. Well done.